Seorang penyamun memasuki sebuah bank di Taman Silibin, Ipoh sebelum mengacukan pistol di kepala seorang pelanggan wanita yang dijadikan sebagai tebusan bagi menggugut pekerja bank menyerahkan wang pada Selasa 24 Disember. Kejadian pada 4 petang itu membuatkan pekerja bank berkenaan menyerahkan wang tunai RM28,000 sebelum suspek melarikan diri dipercayai menggunakan sebuah kereta bersama seorang rakan jenayahnya yang sedia menunggu di luar bank. Timbalan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Perak Assistant Commissioner Zahairul Idrus berkata, suspek memasuki bank terbabit secara solo melalui pintu di ruangan pengeluaran wang automatik ATM dengan memakai topi keledar berpenutup muka gelap dan berbaju lengan panjang namun tidak memakai sarung tangan. Polis kini menjalankan siasatan lanjut berhubung kejadian termasuk meneliti kamera litar tertutup CCTV bank berkenaan dan premis berhampiran selain mengenal pasti sama ada senjata digunakan adalah senjata api sebenar atau tiruan.